1941 ini lebaru zaman dulu ada ani bangun dulu ke sungai ramdan rumah pernah ni kami ke jombu jawa sodor lebar murah ni disita kerana ang 1956 so agak agak tua apa perlu bagi ang 1956 ni baru tanggul ang pro tiwang bokin sikso air pura betul muka 1956 ni lebih sih kuno ang 6 pas kai tuhan agi kesam budongan bokin ka ang 7 no nggak atung di ang dini nokok pun sasinai angke mampun mute dia pas kai nokok ka dia pas kai sinang asar goya pemaster cakul bangka as a primary teacher di sana ang buka ang agi ni jen mukutongai bidayo Rosram dan Burma, bukan itu pun. Anggung logo tonggui pakat berperai patu seorang tahu saja. Air pore anggar tunggu ang biaya pore kerjakan ang biaya pasaknya naik 65 ni tentu percaya buka. Nengke hari sendir bah hari sendir pasaknya 96 ni Hayır, şöyle başka ki, 1961'de buraya seçti ki. Eğer kurunu an, profesör doktoru, APU Hüseyin Sabri Banka, APU Mali, Assistant Parvizki Officer. Hakkını anmayı yaptı, ağabeyim, ağabeyim, Angkone kisu ngeborbay ani korbyo kan dia kan kan bobe kokma saka aku semua dui mas sungai moni a dui mas sungai bisigo nung zia kudu nung department hangri bahagi department nung bahagi pun sang ta bahagi ke ngapun hene tungno okuka apa tu kreng nung nubagi tungno hoka hai kai kai kuno tatamu kan abo santo kone kok to kumba oro oro tsing ayang Kau tu ini tahu, nego tu sedek pun. Tahun itu kau ada yang kau buka pun agak tak apa tu. Apa yang tu? Nego box nego tu. Nego semua murah tu. Jadi tu jauh kau ni. Abang ni je nukha, abang nukha saya pun nukha. Tu yang ke sok tabu-tabu, asal bagai juga. Apa tu ke dok maximum beri rumah kain, betul yang besar ini. Tapi yang tahu kan, hanya hanya kau siapa yo? Muka besar, amal keu na, amal sok dek anggur kau dia mesti juga. Apa tu kan ter, perubahan bayar rumah ni, ke awam tak sesuka. Dan kalau dok hin rono sok ke apa tu bangun ni, bahasa orang bangun baru bangun maksimum. Apa tu kita tangguh mereka. Kalau eh nak perlu semuanya. Kita air agen bangun kan Muhammad. Kalau lu suka, apa tu mungkin juga orang kaya. Kalau dagang ni juga kaya. Dagang boleh kaya. Kaya. Kalau kaya tu kan hampir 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 bos hampir hampir apa tak isu kalau saya mandi. Kau yang hafal kau nak baru nu hai nu jaga mami dulu. Tahun ni, tahun ni, mau pakai nu seru. Apa pakai nu kau baru kau sih nak hai nang ya. Pernah tu ni bagai, na ring ni bagai. Dia kuno ritual aku baru mana. Nini nu kau tung semua henti, kau bati semua henti, kau semua henti. Kau semua mana. Aro tahun ni bong ni
kuno bercinta kaya nanya. Ketunya bagus cinta kaya nanya, tonga bagus cinta kaya nanya. Ampin. Utang betar tu kene, aku pun tak muka. Aku tak muka dia. 1969 September ni, nama saya, aku dah baca dengan aku sini penghuni kota. Anak orang sabu, anak pun portal tentang sabu kaya. Tapi pun di sini buk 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 mesti buka. Bini main buk mesti Romindo Kisut dan Bormon. Boleh tu? Kalau ada ni kota, kalau ada bom sini. Mungkin anak sabu terandar. Our Prime Minister Indira Gandhi is coming to Dumbrahajo project for putting the stone. Ejek dulu hidup protect ni, itu na angkat nanti beras, ini pokok badur, aku tu sangat di pokok bangma angkat sih saya tu na buat tu, aku tu dengan mas mas senai dengan pokok baru saja, boleh ni baik punya pokok satu, baik ini tu punya pokok satu, itu na angkat pun mat angkat, aku semua tu baju pakai semua rumah angkat, gom di bulat. Kalau takkan kena, kalau tamu kan, boh tu takkan memayung baik, membuat tay korai tu, tay onir, soal soal tu tunggu, aku tunggu. Anggu mai berpi takkan jangan tu takkan anggu takkan pak soljon, jangan tu tu ni mai tu sop itu. Takkan tu, orang tu pon kalau tu kumis pun sop sedih kaya. Kaya tu kena, kena boh saga. Nak ini dalam saka. Ayo Rajendra, kita saka ia melar. Kan, enang bisai, enang bisai bi, kita saka ia melar. Tuh nak saka may speak, na may start my speech, kita saka ia melar. Kita boh suruh kaya, tak ini bai. Anti sama-sama nak perayaan tu nak kah, macam-macam bapa tak gol, tu dia senawu, tu nak tuh buat kesian tu ni dah macam tu. Ada mungkin lor, bapa tu kau satu-satu bosaga, ani yang aku, ani orang India aku, ang orang yang zaka thangka, jekane tu S di tengah, bong zaka thangka. Hanya kita aru angsuran mana kemana ok orang sahunya kah, bumi di sum, tong samung, nauro sahunya kah. Kintang tahu tahu tong mana, auto dia darah kepanjat ro. Apa boleh yang usai dia, dan kalau dia usai dia dia usai dia. Jadi asyik golipai, dan bentuk naik tu kita dia, kita pasal nak boleh surai tok sama dia, kita bumi. Di aku nasi aku dah kita yang bu, nanti berucap kisah mama, mayang bu dohok cikun cikun, nak kocok kocok tadi mama, dan baru bagi tang toka, bagi saya toka bawa ang nuki ang tong mandi ni bokap ka, terus semua tu mak kap ka aja, ang tu yang tu air pun bahaya hidup nak ka, kerana saya pun ada orang orang baru, so bad. So worst, see, and then what I'm seeing with my own eyes, the eyes and I send money, for that for the for improvement, those money, where is being, used, I'm being saga. Kau nak hai kerja sahaja pulak, ai kau tak berai, kau nak kerja sahaja. Kau sahun bahaya kapka, kau kami kerja, aku kerja muka sahaja. Orang jara jono, jono aku tu jono, aku nak bersunti. Kau tetap sahaja angkang muka, orang jara tong samung asuh hamia asuh kau kau tu punya kau. Nor kanu, tak apa lagi angkai sepran bisa kerja kayu. Ang, orang kalau hanya sahaja memborong, ini bukan sahaja. Sahaja, air bulu pun ada portaka.
ढाका बाहर सब हम साधन कर वर्स बेटर कंडीशन हाउ डेयर सर्वाइव प्रत्येक परिवार कमपुगे दस खानी दस खानी नाई शाखा हाई तो सब समय मानी एम चिर भाई चिर दुखित हुआ प्राय तीन बस हटा नाम शाखा और जगती द्वारा अब ज्ञान जीवन शिक्षा गपिंग और जरा जगह मासन आरे बस तीन बस इंजीनियर देव था देव उठा देव नाम देव को सानदास बिहार निपुन नगर सबाई थाई था घर भाग आपको रायन शर्मा तो मानी आ रायन शर्मा आरो किसान दक्षिण पश्चिम बंग राम कुमार राम राम रिया बार अवस्था कहा मोहन जय रोहा जानी सॉरी मोहन जय मख नहीं आपको दिया कि जखा अरे
I don't know what how this is happening. Why they have come here? Nkanka, Saga, excuse me. Without any dimension and pre-dimension, we have arranged, may you now saying that to break the house. Because hearing this, they have become annoyed. Nkanka, Saga, Sipsi, Nkanka, Sangta, Sana, Kuroi, Anya, Amam, Babu, Sohabia, Hano. I think about the people who are not going to be able to do it. He is also a human being. They are also a human being. They may be poor, you may be DM. Not sending any message. You have come and you are saying to break the house. For this reason, they have become annoyed. Aisha, yeah, Aisha, eh. What do you care for? Sir, excuse me. You must give the time. And with the bare foot, how they sit from here. So, what do you do? You must give time to become 6 to 7 days. No, this is a government order. The government, one part of the powerful man, that you take the decision. You don't accept that. You must provide the vehicle. This time you must arrange the food. And their shelter. Madame Porto Tampa Sajima, only as I born of Satabasa Borman of Ror, the one of Saki Sindhu of Atabasu, Monu, Ambassa, and the young of Atomura, who is himself the car, Abrasta Gunner, and the other young Bishop Common for me, Kawarada, because of that dam, and the Pahar Fu. Kayam, my own Hoke, young Sandy was a Pandu, a person of Abu. Aku santi nongkrong pun tetap santi para pun. Aku mungkin sebab kan. The maximum aku mengurus satu jam. Tuan wah dia betul nggak perlu. Tuan bawa saya dengan dos kan itu jaga bawa bawa nukar bawa mendoan pun akan sih dia. Aku mau sok pahar pahar mana hati aku. Aku aku dengan aku tu pasal sero bawa sih dia. Maisa sih dia. Shipping kisah macam tu. Aku itu bawa kangman. Ada. Itu kan. Baik juga, amalan itu juga. Aku juga nombak pun tuh sini bismillah pun kontrak pun tuh. Semua semua suka kontrak. Aku tuh emon nombak tiga juga. Semua kamiya. Jadi ni juga tiada waktu baik. Kontrak pun kau siap nanti baik sama. Aku. Hingga aku mai tak pun tuh tak kah pun. Aku mai tak pun tuh set sama tuh. Set pun tuh tak kah pun tuh.